naik motor bila corner tu roadblock. Hang, roadblock. Polis gini tengah jalan. Kita pula laju, bang. Tengok roadblock ah, ha tengok patu kena laju. Ha. Sup brek slam depan kedai. Take off yang dua. Jadi polis tu tergamang. Takkan nak mari tanya. Kita dah minum air dah. Budak tu tanya, abang ni lari dari roadblock ke nak minum air? Saya cakap banyak air. Dua kali tu hang uji. Satu lagi turun bukit kecil tu. Tuan ni roadblock. Terus masuk kedai perabuk. Tengok. Ada tak meja yang kaki enam macam ni? Apa? Ha? Dia kena laju. Baru boleh jadi ustaz. Ha? Jadi kita sapah dekat lampu isyarat tadi. Ijah. Nak jalan tak boleh. Pasal apa? Pasal menteri lalu. Dah tak? MB lalu dulu. Dia merah. Kita ijah. Siapa jalan? Patutnya. Kita jalan. Tapi pasal apa dia jalan? Pasal dia tak bayar rotek. Betul tak? Kita bayar. Bayar tunggu dulu. Menteri pula nak jalan, raja lalu. Siapa kena berhenti? Menteri kena berhenti, raja kena jalan dulu. Faham tak? Pasal raja lebih besar, lebih hebat daripada menteri. Raja pula jalan, yang tinggi sekali dah tu. Ada lembu melintas. Siapa kena berhenti? Raja berhenti, lembu jalan. Ha, betul tak ni? Ha, siapa besar sekali? Itu Allah buat supaya kita berfikir. Betul tak? Tak ada kelebihan dah kita. Jangan rasa kita lebih. Nah.